Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam sejahtera, salam keberkatan, salam persahabatan. Alhamdulillah, apa-apa pekerjaan kita kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Pekerjaan yang baik sialah, yang jahat jangan kau bismillah pula. Okey, jadi hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Hari ini tidaklah mencabar videonya, sekadar mengisi masa lapang dan perkongsian untuk lebih menjimatkan kos barangkali. Sebab kita ada satu kereta ni, Naza Citra, tidak silap saya, Naza Citra. Saya terlalu banyak Naza di sini, jadi kita tengok ini Citra, Naza Citra. Naza Citra. Jadi Naza Citra ni masalah dia sekarang ialah tidak boleh start. Ya, mengikut laporan owner, dia bilang ini kereta semenjak dia tukar pergi push start button, dia masalah. Betul ke tidak? Mau salahkan push start button. Sebenarnya push start button tu bagi saya tiada masalah. Jom kita tengok betul kan ini kereta pakai push start button. Kameramen dari sebelah sana, takut kamera kena hujan. Ni kita tengok dia tiada kunci. Ni tengok kameramen sini tengok. Ini kunci dia di atas. Dia tiada gigi, dia pakai alam, dia datang satu set. So kita tengok. Ini tengok dia pakai push start button. Tapi isu yang kita mau cerita sekarang ni bukan isu pasal push start button. Walaupun ownernya cakap, dia bilang semenjak pasang ni push start button, dia cakap ada masalah, tidak boleh start. Jadi apa yang kita buat, setelah kita buat pengecekan, kita buat analisis, ketika kita start gini, kita stop dia, kita try start, ada juga karan dihantar ke solenoid kunci itu. Jadi apa yang kita mau bahas hari ini, kenapa tidak boleh start sedangkan karan sudah dihantar ke sana. Bateri casnya kuat, bateri cukup cas, tapi still juga tidak boleh. Karan dihantar ke solenoid pun solenoid starter lah. Jom kita tengok mana satu dikatakan solenoid starter tu. Kita start, dia tidak boleh start. Jadi inilah, ini starter kita sudah pasang sebenarnya. Ini starter ni kita sudah pasang, sudah kita repair. Cuma starter tu duduk mana, nanti kita suruh satu orang pomen tunjuk. Starter dia duduk ini sempit sikit. Naza Citra ni sempit. Naza Citra ni sempit, starter ni duduk bawah. Tak tahu kameramen boleh masuk kah, dia sempit. Tengok, nampak kah? Starter dia duduk sana sempit. Tapi ini kita telah buat. Kita telah buat, cuma kita mau kongsi bagaimana cara kita menjimatkan kos tanpa mengganti starter. Maknanya kita perlu servis sahaja. Jadi kita punya sharing hari ini hanya sekadar bagaimana cara kita mengenal pasti betulkah masalah bateri, betulkah masalah alternator, betulkah masalah starter. Dan kalau masalah starter, betulkah starter diganti seketul ataupun yang boleh repair lagi, atau macam mana. Jadi apa yang penting, kita minta kameramen, minta maaf lah kameramen kita sempit tempat tu, jadi mungkin dia agak bergoyang gambar tu. Jadi apa yang kita mau bahas sekarang, satu orang boleh ambil apa nama itu multimeter ataupun tes bateri punya lah. Tes bateri punya, kita tengok berapakah sebenarnya charging ataupun bateri minimum supaya starter tu boleh jalan. Untuk makluman kita starter jalan dia minimum 11 watt. Tidak boleh bawa 11 watt. Ke 11 watt dia batuk-batuk sudah. Begitulah bunyinya. Tidak boleh start sudah. Jadi apa yang kita mau bahas ini lebih kepada bagaimana kita nak menjimatkan dan bagaimana cara untuk kita mengenal pasti masalah itu, sama ada masalah bateri kah, masalah wiring kah, masalah push start yang tadi disalahkan kah, yang kedua masalah starter itu sendiri. Jadi kita tengok sini. Normal lah. Coba satu orang matikan enjin dulu. Ini kita telah buat lah. Kita telah buat. Okey, enjin dan sekejap. Kita tengok sini. Ini positif. Ini saya punya multimeter. DC kita bawa pergi DC Ini DC.
Oke, kita bawa pergi DC. Ketika hidup enjin dia mesti minimum 13.5 ke atas, maksimum 15 watt lah. Nah, jadi kita simpan sini supaya nampak lah. Ya. Oke. Sekarang ini kita positif merah. Ya. Jadi chargingnya 13.86. Jadi kereta ini charging alternator oke. Sebab dia minimum 13.5 ke atas hingga 15 watt ke atas. Jadi charging oke. Kameramen boleh dapat sedikit nampak ya. Oke. Ketika hidup enjin lah, ketika on aircon dengan lampu, kita tengok berapa kalau unloading dia. Oke, on aircon dengan lampu. Ini kita tengok. On lampu dengan lampu, tengok kameramen, tengok on aircon, lampu hidup. Okey, lampu hidup, aircon hidup. Coba kameramen tengok aircon dalam. Sini. Itu hujan sana. Aircon on aircon on, tengok. Ini on aircon. Ini on aircon semua. Tapi blowernya tidak jalan. Ini masalah lain lah. Nanti kita tanya owner. Kita bikin starter saja. So, dan kita mau salahkan dia on ke tidak. Sekarang charging oke. Kita tengok dia on lampu. On on lampu dengan ini dia bacaan 13.78. 13.56 13.56. Boleh lah kira kategori charging cukup juga. So, ketika enjin mati, coba offkan enjin. Offkan enjin, kita tengok charging dia. Syarat untuk starter mesti 11 watt ke atas. Atas bawah daripada 11 watt dia tidak boleh start lah kereta tu. So sekarang isunya ownernya cakap ini kereta baru ganti bateri, tidak boleh juga start. Betul ke tidak? Ini kita sudah baikilah. Ini kita dami-dami sajalah. Oke, sekarang bateri 13.5 baru habis cas. Ini kira oke lah. Masa dia sampai ini dia 11.8. Oke. Jadi yang kita mau bahas sekarang ini ialah alternator masalah kah? Push start button yang dia cakap dimodified masalah kah tidak? Sudah kita cek tadi. Ada karan sampai di starter solenoid itu. So bukan masalah pada wiring push start button tu. So mari kita tengok apakah masalah itu kereta. Ya, apa itu masalah ini kereta starter? Ini starter kereta wajah ya. Ini contoh saja bagi nampak, sebab yang starter asal dia ni kita sudah masuk dalam kereta. Cuma kita mau paham macam mana mekanisme cara kerjanya. Lebih kepada ini daripada bateri. Ini daripada bateri. Ini pergi bateri. Ini bateri adalah umpama bateri. Positif, negatif ni memang badan dia. Di dalam ni ini daripada kunci. Ini tengok kunci. Ini kami test tadi daripada kunci. Push start button ada hantar signal positif, tapi still tidak mau pusing ini motor. Ini motor tidak mau pusing nih. Ini pusing, tidak mau pusing. Jadi ini starter kalau push start button masalah, signal positif tidak dihantar, tapi dia hantar juga. Jadi maknanya bukan masalah push start, tapi masalah kepada starter. Persoalan dia sekarang, bila starter masalah, perlukah kita ganti starter satu ketul nih? Perlukah kita ganti? Kalau kita boleh jimatkan, kita jimatkan. Sebab kalau kita beli sekalipun originalnya nih, original lah, dia tidak lari dalam 700 lebih original dia nih kereta nih. Starter kalau recon mungkin dalam 4 lebih, 3 lebih. Tapi kalau betul-betul ori ini susah mau cari. Jadi saya sudah tanya, mahal juga lah kalau betul-betul ori lah, betul-betul ori. Bukan yang recon ataupun yang baru China, bukan. Jadi daripada kita membazir, bagus kita servis lah. Jadi apa yang kita buat? Yang pertama kita tengok karbon dia nih. Minta maaf karbon dia, ini karbon. Ini karbon, ini wire positif, 2 positif, 2 negatif. Ini saya sudah cabut sebagai satu sampel tadi sebelum hantar ke supply saya untuk tengok dia berapa besar nih. So kita cabut dia sebagai satu, kita cabut untuk nampak sampel. Oke. Yang betul punya apa nama istilahnya? Size panjang dia panjang macam ni tau. Lebih kurang berapa mm nih ya? Ya beginilah panjangnya kuku saya 10 mm kan nih. Dia panjang keluar begini. Sekarang ini tinggal
berapa mm nih? Kalau ada pembaris lagi bagus. Nah, ini pendek sudah. Nah, sepatutnya dia panjang begini. Boleh tengok kameramen? Ini panjang begini. Nah, jadi bila karbon tidak kuat, masa dia keluar nih, beginilah keadaan dia nih. Tidak panjang. Nah, sentuh sudah. Jadi isu pertama ialah kita boleh ganti tak karbon nih. Kadang kita boleh ganti karbon, kadang juga kita boleh lebih kurang beginilah. Nah, ini kita tengok lebih kurang panjangnya begini nah. Tengok kalau ini kita tengok ni kasihan. Kita punya ini alat pengukuran ni pun kasihan juga. Panjangnya beginilah. Dia keluar. Lebih kurang 10 mm lah, 10 mm. Panjangnya karbon tu 10 mm. Begitu. Jadi sini 10 mm, sini 10 mm. Dua positif, dua negatif. Bukan macam wajah ya. Dua positif, satu saja negatif dia di sini karbonnya. Jadi 3 aja karbon. Tapi kalau kereta NASA, Citra, semua 4, Myvi 4, kebanyakan 4 lah. 2 positif, 2 negatif. Jadi yang kita perlu tanyakan sekarang, kalau starter masalah, perlukah kita ganti starter? Kenapa kita buang duit kalau masih boleh juga kita selamatkan, kita masih boleh jimat? So kita just ganti karbon ataupun ganti set karbon dia ni, sama dia punya housing pun ada jual. Jadi kita ganti yang ini. Dan persoalan kedua timbul setelah sudah karbon ni tinggi, sebab yang baru kita sudah pasang tidak dapat tunjuk. Kereta ni sudah pasang, orang mau ambil. Jadi apa yang kita patutkan ialah kita ganti karbon dan kita cuci semua komponen-komponen di dalam ni. Dalam ni ada karbon, kita cuci solenoid dia, kita cuci motor dia, kita letak grease. Tadi cara kerjanya tu kita ada gambar, mungkin masuk di FB lah. Kita tidak dapat share di sini sebab kita macam live direct begini, kita tidak dapat share gambar dia. Yang penting sekarang ini kita ganti yang ini saja, dan juga kita ganti ini solenoid. Apa fungsi solenoid ini? Okey, ini solenoid yang tadi ya, kereta ni ya. Ini wajah punya. Jangan salah paham. Saya ambil contoh ni supaya agar mudah kita paham. Jadi benda ni kita ganti dua saja, solenoid dengan ini. Mungkin ada orang bertanya, kalau sudah ganti yang ini harga lebih kurang sama dengan baru, kenapa mau bikin kan? Contohnya, persoalan dia, saya mau jawab, kalau dia sama, tidak mungkin kita ganti solenoid. So solenoid ini harga dia tidak juga mahal betul. Ya, tidak juga mahal seperti starter yang ini. Mungkin pun paling mahal pun 120 mungkin. Ya, mungkin 80, ada juga 60. Bergantunglah pada kedai masing-masing. Kita bukan pertikaikan harga. Cuma yang kita pertikaikan sekarang, selagi boleh jimat kita jimat. Dan sekiranya kita tukar motor saja, solenoid dia ni, motor yang original badan dia ni, gegelung kuningan dalam, sub dalam ni semua, kita masih boleh pakai sebab dia masih original. Kita hanya ganti solenoid saja. Mungkin kosnya 100 lebih saja. Karbon lagi. Jadi kita boleh servis. Jadi kalau kita ganti seketul, memang susah mau cari yang original. Jadi apa yang kita buat di NASA ni, hanya kita ganti solenoid. Oke, solenoid ni macam mana kerja dia macam ni? Oke, nampak ni? Baterinya maju sikit kameramen. Ini apabila ada positif dengan negatif di dalam gegelung ni solenoid, dia akan tekan. Bila dia tekan, ini tekan, ini bateri, dia akan sambung macam ni. Ini daripada kunci. Ini kunci positif, dia akan hubungkan macam ni. Bila dia hidup, dia akan sambung. Masalah dia sekarang, ketika kami pasang yang ini, kami ketok-ketok lagi ni, baru dia kadang ada, kadang tidak ada. Kadang sambung, kadang tak sambung. Maksudnya ada masalah kupu di dalam ni. Nampak di dalam ni? Ada tembaga ni dalam ni. Ya, ni. Ni. Kadang sambung, kadang tak sambung. Ni dalam. Jadi kadang tidak berapa sentuh tembaga di belakang ni, ada satu kupu tembaga dia ni. Tembaga dia ni ada. Jadi kita kadang ganti solenoid saja, ataupun kita ganti solenoid second pun boleh. Janji kita boleh pakai balik motor dia. Sebab motor starter untuk ni dia pakai high speed starter punya. Dia ada gigi di dalam. Macam yang biasa ni normal speed, dia satu gigi saja. Apa yang masuk lajunya dari atas, itulah juga yang keluar di flywheel. Jadi sekarang ni high speed ni macam inilah. High speed starter ni lebih kurang, ini ada satu kereta apa ya. Boleh buka kah? Kasih nampak sikit dia macam mana dikatakan high speed starter. Minta maaf lah, terpaksa kita kasih tunjuk sekadar pengisian hari ini, supaya poinnya satu saja ni. Selagi kita boleh jimat, kita jimat lah. Motor dia masih okey, karbon masih boleh ada jual, stoknya kita gantilah. Sebab yang penting sekarang ni lah housing dalam, coil dia dalam, dia punya badan original tu masih boleh pakai motor dia. Karbon saja kita ganti dengan solenoid. So macam mana dikatakan itu high speed starter? Sebab di dalam tu dia ada gigi, dia ada
apa? Dia ada gigi-gigi di dalam. Orang panggil dia bilang planetary gear, macam gearbox. Dia ada planetary gear, dia ada sun gear. Sun gear itu sub lah. Begitu. Okey, sekarang kita tengok, kita buka. Ya. Okey, ini sekarang ini contoh planetary, ini contoh high speed starter. Dia ada gigi sini. Gigi ni. Ada gigi sini. Dia masuk. Begitu. Lepas tu dia punya input sub di sini, ataupun orang bilang sun gear. Dia masuk gigi sini. Gigi ni. Gitu. Ini namanya high speed starter. Dia pusing di sini 10. Contoh di sini dia pusing macam mana mau cakap apa? Contohlah 10 putaran. Tapi situ boleh dapat putaran 20 putaran sudah. Dia keluar di gigi sini. Ini high speed starter. Kita tengok pula yang biasa punya starter. Kita buka ni. Dia tengok. Kita buka ni, kita keluarkan. Alright. Ini housing kita buka. Ini namanya high speed. Sebab di sini dia pusing. Contohnya dia pusing sini hanya kelajuan dia 1000 RPM. Tapi bila dia keluar sini, nampak gigi ni, dia lagi laju. Contoh begini, dia lagi laju dan kuat. Ini high speed starter ni diguna biasanya diesel, tapi sekarang petrol pun pakai high speed starter. Dia ada planetary gear, dia ada sun gear. Dia punya sun gear inilah, sun gear ni kalau biasa buat gearbox tahu lah itu sun gear. Dia input sub sini, dia pusing. Dia pusing begini, dia lagi laju. Lagi laju. Dia lagi laju ni gigi ni. Jadi ini biasa diesel lah. Diesel susah mau hidup kalau speed tidak laju. Jadi dia orang cipta starter ni, dia pakai high speed starter. Tapi yang sekarang ini dia pakai high speed starter yang inilah. Jadi sekarang apa beza high speed starter dengan low speed starter? Okey, low speed starter ini ataupun normal starter macam ini. Coba buka satu orang, ataupun cari sana starter yang biasa punya, yang tidak ada sun gearnya. Planetary gear ni tiada. Dia tiada begini. Ini dia ada gigi, dia pusing, dia masuk sini. Karbon duduk gini. Karbon ni lah, ini karbon. Dia duduk sini karbon tu. Ini macam ni karbon lah, lebih kurang gini. Duduk karbon tu begini. Duduk karbon. Contoh lah, dia duduk beginilah karbon. Ini positif, dua positif. Negatif ni adalah grounding badan dia. Jadi dia boleh pusing. Dia pusing. Jadi pusingan ni bertambah laju disebabkan oleh ada gigi di sini. Gigi ni nah, gigi. Gigi ni lah yang memusingkan. Jadi macam itu gearbox lah kalau tak silap saya, macam gearbox. Gitu. Nampak? Laju dia. Okey. Ini contoh. Jadi apa beza dia high speed motor dengan normal punya? Ini kereta wajah punya. Wajah, tengok apa beza dia. Nah, tidak ada gigi-giginya ni, nampak? Tiada dia punya gigi ni. Tidak ada planetary gear dia. Apa yang berapa laju di sini, begitulah dia putaran dari sini. Tuh nampak gigi ni. Tuh satu batang dia. Apa yang ada di sini, itulah yang berpusing. Kalau di sini putaran dia 10.000, contoh 1.000 RPM. Contoh ada 1.000, 1.000 lah keluar di gigi ni. Tapi kalau yang high speed gear, 1.000 dia pusing sini mungkin boleh jadi 1.500 di luar gigi ni. Dia lagi laju. Jadi walaupun voltage 12 volt yang sama, tapi di sini lagi laju dia keluar nih. Sebab dia pusing ini gigi nih. Dia pusing nih. Pusing nih. Ini pusing. Jadi pusing lagi laju nih. Nampak nih. Lagi laju dia pusing. Okey, itu perbezaan Naza lama. Walaupun Naza lama ni orang bilang apa istilahnya, dia pakai macam sistem diesel, tapi kira okey jugalah. Sekarang banyak sudah kereta yang menggunakan high speed starter. Tujuannya sebenarnya supaya senang start. Maknanya kita crank satu kali, putaran dia laju. Kalau kena kereta yang susah mau hidup pagi-pagi, ngam pakai starter high speed ni. Lembab dia mau hidupkan. Tapi ini ngam. Tapi banyakkan kereta lama-lama pakai itu yang normal starter lah. Tiada gigi-giginya, tiada planetary gear dia. Dia lurus saja. Dia tiada apa-apalah. Apa yang berpusing di sini, itulah juga yang keluar. Paham jelas apa beza high speed starter dengan normal starter. Jadi ada lagi starter satu, nanti kita bahas. Cuma yang kita mau bahas di sini, Naza Citra ni, kenapa kita mau jimatkan kos orang itu? Sebab benda ini masih ada jual, dia punya stok, dan solenoid dia pun masih ada jual.
Dia punya stok masih ada jual, solenoid masih ada jual. Kalau tidak ada jual, saya pun suruh juga dia beli baru lah, ataupun recon apa boleh buatkan. Jadi kita punya konsep di sini, selagi kita boleh jimat, kita jimat. Kalau tidak boleh, apa boleh buatlah. Namanya kita sudah berusaha, tetapi tiada jual juga. Jadi daripada kereta tidak hidup, bagus kita tukar. Tapi alhamdulillah kereta ini ada jual solenoid dia, dan juga dia punya karbon nih, ada jual juga karbon sama housing dia ada jual. Kadang-kadang kalau tiada jual pun saya modified nih, saya boleh soldering di sini. Tapi ada jual housing, kita letak housing satu kali. Jadi begitulah sedikit perkongsian. Kenapa orang ini datang, yaitu tidak boleh start tu kereta. Pada mulanya salahkan tu tadi pusat, tapi pusat tidak ada masalah. So kita sekarang sudah ganti ini solenoid, ya solenoid ni. Sudah kita ganti solenoid. Adakah kita punya kereta ini berjaya dihidupkan? Berjaya dihidupkan. Jadi kita akan tengoklah. Sebab charging okey, grounding pun kita sudah pasang. Itu grounding bukan yang ketiga ialah grounding apa? Yang kedua kah? Yang kedua lah kita pasang grounding juga. Sebab grounding ini bukan asbab kepada kenapa ini kereta tidak boleh start sebab grounding, bukan. Ini grounding sebagai pemangkin saja. Kalau bilang orang dia punya bonus lah, bonus. Bukan gaji pokok. Begitu lebih kurang lah, bonus saja. Membantu sedikit pengaliran voltage tu ataupun karan di sini lebih mudah, stabil lagi, lebih stabil. Tetapi puncak kepada tidak boleh start tadi hanya dua, yaitu solenoid dan juga karbon. Itu sahaja. Karbon kita sudah ganti, tapi kadang touching, kadang tak touching. Jadi solenoid itu yang kita ganti lagi. Alhamdulillah kereta ini dapat berjalan dengan baik, dapat start dengan baik. So kita akan buktikanlah betulkah tidak boleh start dengan baik. Okey, kameramen berapa minit sudah? Macam banyak saya sudah ini. 21 minit. Okey, jom kita tengok. Dia one kick ke tidak? Jom kita tengok sana. Dia one kick ke tidak? Okey, kita tengok sini belting. Boleh tengok di belting dulu. Ini kalau dia jalan ni berpusing. Alright. Start. Dia pemangkin saja itu kan. Jadi kita tengok start. Okey. Alright. Jadi sekarang kita matikan. Start. One kick Alright. Off. Sekarang hidupkan lampu, hidupkan aircon. Baru try start. One kick ke tidak? Start. Dengan keadaan lampu hidup tengok lampu hidup, aircon hidup. Kipas jalan tu aircon hidup cuma blowernya rosak lagi kalau kau rasa di dalam tu. Sekarang kita try satu kali lagi, kasih tengok lampu ni. Dengan keadaan starter sudah kita buat. Start. Alright. Alright, jadi kita sudah nampak enjin jalan stop lagi satu kali dengan lampu boleh nampak tak flash di sini sambil nampak tu. Start. Aircon hidup, lampu hidup. Alright. Jadi dengan adanya grounding dan juga kita bikin tadi, alhamdulillah dapatlah menjimatkan kos customer daripada beli starter yang original. Sebab susah mau cari original sudah ni. Jadi selagi ada partnya yang original tu, pakailah lagipun masih ada juga jual dia punya part-part dia. Jadi kita just kita just buat sahaja. Jadi itu saja. Mungkin anda pengguna Naza Citra, Naza Kia, apa saya Naza, apapun kereta lain, dia punya sistem sama saja. Yang membezakan mungkin dia pakai high speed starter ataupun normal starter ataupun biasa punya starter. Tak kisahlah, tapi yang penting di dalam tu ada karbon. Ada karbon, dia ada solenoid, ada motor dia. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Sekadar berkongsi bagaimana kita nak jimatkan customer dari segi starter. Mungkin ada orang lain kata gantilah satu biji, senang kerja. Yalah, mungkin senang bekerja, tapi bukan semua ada budget. Jadi mungkin setengah-setengah orang tak cukup budget, jadi kita cuba try repair lah. Itu saja perkongsian pada hari ini. Assalamualaikum. Thank you. Jadi kalau lupa saya cakap, jangan lupa subscribe, like ataupun share. Kalau anda mau komen pun boleh komen, tapi komen yang membina lah, jangan komen yang kondem orang. Sebab kita buat channel ni untuk kita berkongsi ilmu. Jadi kalau rasa-rasa anda pengguna Naza Citra kah, Naza Kia kah, boleh sama saja, ataupun kereta mungkin kereta lain, kancil kah, sama saja sistem starter itu. Dia kena ada solenoid, dia kena ada karbon, dia kena ada motor, dia kena ada
sistem grounding yang bagus, baru dia senang start, bateri oke, charging oke. Sudah oke charging, bateri oke, grounding oke, signal ada hantar tapi start tidak boleh start tidak boleh, barulah kita salahkan starter. Dan starter itu bukan semestinya ganti terus, boleh dibeli part by part kalau boleh, kalau ada partnya kita ganti. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum, thank you.